ومن والاه أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إن هذا إقبال نهارك وإدبار ليلك وأصوات دعاتك فاغفر لنا اللهم إنا نسألك في هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده آمين ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurillah, puan-puan muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, sama-sama kita rafakkan rasa kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada pagi yang mulia ini, Sayyidul Ayyam, hari Jumaat yang mubarakah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa mencucuri rahmat, hidayah dan taufiknya kepada kita sekalian untuk bersama-sama kita mendengarkan, kita mengkaji apa-apa amalan yang Nabi SAW ajarkan dan diteruskan amalan itu oleh para sahabat. InsyaAllah kita akan sambung pengajian kita berkaitan dengan a'malul yaumi wal lailah, amalan-amalan harian dalam kitab yang dihimpunkan oleh Al-Imam An-Nawawi Al-Adhkar. Jadi pada minggu yang lepas kita telah membincangkan berkaitan dengan amalan doa ketika kita mendengar khabar kematian orang bukan Islam, khususnya musuh-musuh Islam. Dan kemudian kita juga sambung berkaitan dengan hukum hakam berkaitan meratapi orang mati dan juga berseru dengan seruan jahiliyah. Jadi kita telah bincangkan berkaitan dengan hukum yang kita dilarang adalah satu perkara yang Allah Subhanahu wa taala haramkan apabila berlaku kematian, khasnya kematian daripada di antara kalangan ataupun golongan orang-orang yang dekat dengan kita, yang kita cintai, dan kita meratapi, menangisi, meraung-raung, kemudian seakan-akan kita tidak redha dengan perbuatan tersebut. Nabi SAW dalam sebuah hadis sahih, hadis yang diriwayatkan dalam kitab Sahih Bukhari dan juga Sahih Muslim, bahwasanya Nabi SAW mengatakan bukan daripada golongan kami, yaitu golongan orang-orang Islam, orang yang menampar pipi, mengoyak baju dan berseru dengan seruan jahiliyah kerana adanya kematian. Kemudian juga kita telah sebutkan dalam hadis yang seterusnya bahwasanya Nabi SAW bersabda, Nabi SAW berlepas diri dari golongan as-saliqah dan al-haliqah dan juga as-syaqah. Dalam syarah kalimat-kalimat ini, as-saliqah adalah perempuan yang meratap dengan suara kuat. Sedangkan al-haliqah adalah perempuan yang mencukur habis rambutnya ketika ditimpa musibah. Dan juga asyaqah adalah perempuan yang mengoyak pakaiannya ketika ditimpa musibah. Semua ini, kata Imam Nawawi dalam buku Al-Adhkar, disebutkan bahwasanya semua ini diharamkan menurut kesepakatan ulama. Demikian juga, kata Imam Nawawi, diharamkan untuk mengusutkan rambut, menampar pipi, mencakar wajah dan berdoa atau menyebut dengan doa-doa kecelakaan, dan ini semuanya dilarang kerana ia menunjukkan satu perbuatan, satu situasi yang tidak redha, seakan-akan tidak menerima dan membangkang apa yang telah ditakdirkan, ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala apabila berlaku apa-apa kejadian, khususnya kejadian yang menimpa, satu musibah yang menimpa kita. Baik, kita sambung pada hadis yang ke-442. Jadi saya harap puan-puan
yang ada buku muka surat 282, Imam Nawawi mengatakan kami meriwayatkan di dalam kitab As-Sahihain. Jadi kebanyakan riwayat hadis ataupun amalan-amalan doa zikir yang disebut di dalam kitab ini, Imam Nawawi telah pilihkan, telah ambil daripada buku-buku hadis yang sahih. Jadi kata Imam Nawawi, kami riwayatkan di dalam kitab As-Sahihain daripada Ummu Atiyah radhiyallahu anha, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaiat kami untuk tidak meratap. Jadi kita tahu bahwasanya Ummu Atiyah ini adalah seorang sahabiyah, seorang sahabat perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dia nama sebenarnya adalah Nusaibah. Jadi sahabiyah ini bernama Nusaibah binti Al-Harith Al-Ansoriyah, daripada golongan Ansor, yaitu golongan kaum di Madinah yang Ansor, yang membantu menolong orang-orang Muslim yang berhijrah dari Mekah ke Madinah pada masa tersebut. Jadi Ummu Atiyah dikenali dengan Ummu Atiyah ataupun gelarannya adalah Ummu Atiyah, seorang sahabiyah, sahabat Nabi yang dalam sejarah Islamnya Ummu Atiyah ini atau Nusaibah bintil Harith ini adalah di antara mereka yang masuk Islam awal dan juga membaiat Nabi SAW ketika peristiwa hijrah ataupun sebelum ketika berlaku peristiwa hijrah tersebut ke Madinah. Dan di antara orang-orang yang dibaiat oleh Nabi SAW pada masa itu adalah Ummu Atiyah ini, yaitu Nusaibah binti Al-Harith. Dan juga di dalam sejarahnya Ummu Atiyah ini adalah di antara sahabiyah, orang-orang sahabat Nabi yang ikut berperang pada zaman Nabi. Jadi bukan calang-calang Ummu Atiyah ini. Dan dia juga merupakan sahabat-sahabat yang di antara sahabat Nabi yang terkenal, yang mempunyai peranan yang cukup penting dalam perjuangan Nabi semasa di Madinah dan juga semasa peperangan Nabi. Baik, jadi Ummu Atiyah ini mengatakan Rasulullah SAW membaiat kami. Membaiat ini seakan-akan mengambil janji atau memberi nasihat supaya janji ini dipegang teguh oleh mereka yang mendengarnya. Jadi dibahasakan oleh Ummu Atiyah ini membaiat kami. Baya'ana. Nabi membaiat kami. Membaiat apa? Untuk tidak meratapi orang yang meninggal. Nah, jadi ini adalah hukum meratapi atau peratapan ke atas orang yang meninggal dunia. Hukumnya adalah haram kerana Nabi SAW melarangnya. Seterusnya dalam riwayat Sahih Muslim kata Imam Nawawi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah SAW bersabda, "Itsnani atau isnatani fil nasi huma bihim kufrun, at-ta'nu fil ansab atau at-ta'nu fil nasab wan niyahatu 'alal mayyit." Yang artinya dua perkara pada manusia dan kedua-duanya adalah satu bentuk kekafiran ataupun boleh menjadi perbuatan kufur, yaitu yang pertama mencela garis keturunan ataupun nasab, menuduh atau mencela atau merendah-rendahkan nasab, dan yang kedua adalah meratapi orang mati. Jadi tuan-tuan, puan-puan, rahimakumullah, para bunda-bunda, ibu-ibu muslimat rahimakumullah, ini adalah merupakan satu pesanan Nabi SAW berkaitan dua perkara yang amat penting, hukum mencela ataupun menghina ataupun menuduh dalam perkara nasab, perkara garis keturunan. Ianya adalah satu amalan serius yang dilarang dalam Islam, yang oleh Nabi disifatkan sebagai satu bentuk kekufuran, boleh membawa kita kepada perkara yang mengeluarkan kita daripada iman, iaitu kafir itu.
kufur. Kufur itu diambil dari perkataan al-kufru ataupun kafara yakfuru kufran, maksudnya bertentangan dengan keimanan. Kalau kafir lawan katanya muslim. Kufur nikmat maksudnya tidak menerima nikmat, tidak mengakui nikmat. Kalau kafir di sini ini amat penting sekali berkaitan dengan isu kita menuduh, kita mencela, kita menghina nasab. Itu satu perkara yang serius yang boleh membawa kekufuran. Dan kalau misalnya puan-puan sering mendengar akhir-akhir ini ada peristiwa-peristiwa kejadian yang seakan-akan masyarakat kita menganggap enteng, menganggap ringan berkaitan dengan tuduhan-tuduhan keturunan ini. Mengatakan misalnya, menuduh misalnya orang ini ada affair, ada kecurangan dalam rumah tangga, ataupun anak ini ada diragui, ataupun menuduh zina, menuduh macam-macam yang berkaitan dengan nasab. Nasab ini berkaitan dengan garis keturunan, berkaitan dengan misalnya hubungan di antara anak dengan ayahnya. Contohnya ada yang mempertikaikan nasab seseorang yang misalnya keturunan Nabi. Hari itu kita ada diberitakan, viral seseorang individu yang dia merupakan keturunan Nabi, dikenali berketurunan Nabi, nasabnya sampai kepada Nabi, keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita tidak tahu sama ada betul ataupun tidak, maka sikap kita yang paling baik adalah kita diam dan tidak sekali-kali mengatakan sesuatu yang mengandungi celaan ataupun hinaan, apatah lagi tuduhan. Dia bukan keturunan Nabi misalnya, ataupun dia menipu dan sebagainya, sebab kita tidak tahu. Jadi lebih baik selamat kita diam dan kita tidak komen apa-apa berkaitan dengan nasab ini. Kerana dikhawatiri akan berlaku satu perkara yang menjerumuskan kita kepada kekufuran kerana kita menuduh, kerana kita mencela, kerana kita berkata-kata yang tidak sepatutnya berkaitan dengan keturunan ini ataupun berkaitan dengan garis nasab ataupun nasab ini. Oleh itu kena berhati-hati sebab kita ni zaman fitnah dan dengan menyebut misalnya dia pezina, dia telah buat ini, dia misalnya peliwat, dia misalnya telah melakukan ini dengan perempuan itu. Na'udzubillah min dzalik, kerana itu satu perkara yang amat serius yang tidak dibenarkan sama sekali. Kerana contohnya menuduh zina dalam agama Islam, ianya adalah satu qadzaf ataupun satu tuduhan yang apabila tidak mendatangkan 4 saksi, yang keempat saksi ini melihat perkara berkenaan dengan dua matanya sendiri, maka dia telah jatuh qadzaf yang boleh membawa hukuman hudud berupa disebat sebanyak 80 kali. Maka apabila berlaku isu-isu ataupun peristiwa yang berkaitan dengan nasab ini, garis keturunan, kita seelok-eloknya jangan ikut campur, tidak komen apa-apa, hanya menyerahkan kebenarannya itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan dengan demikian kita selamat. Oleh sebab itu awal-awal Nabi mengatakan berkaitan nasab ini mencela adalah satu kekufuran. Kemudian yang kedua, puan-puan sekalian, iaitu an-niyahatu ala al-mayyit, meratapi kematian, meratapi orang yang telah mati. Jadi hari itu saya sebut bahwasanya fadilat ataupun keutamaan bersabar, orang-orang yang bersabar, mereka adalah orang-orang yang diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan mereka yang bersabar adalah kekasih Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Allah itu bersama orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin. Dan kesabaran itu apabila ada pada diri manusia pada saat pertama kali kejadian itu berlaku, itulah yang dipanggil sebagai as-sabrul haqiqi ataupun kesabaran yang hakiki, yang sebenar, yaitu as-sabru, innamas sabru
inda sudmatil ula. Sesungguhnya kesabaran yang betul-betul itu adalah ketika berlaku peristiwa itu pada awal masanya, bukan selepas diingatkan, dinasihatkan dan sebagainya. Baik, jadi ini berkaitan dengan hadis sahih tentang dua perkara yang boleh menjerumuskan kita kepada kekufuran, yaitu mencela nasab dan meratapi orang yang mati. Seterusnya, puan-puan sekalian, Imam Nawawi mengatakan, kami meriwayatkan daripada Abu Sa'id Al-Khudri di dalam Sunan Abu Dawud. Sunan Abu Dawud adalah salah satu buku ataupun kitab yang menghimpunkan hadis-hadis Nabi SAW di antara 6 buku, 6 kitab yang menghimpunkan hadis yang dikenali dengan kitab yang 6 ataupun Al-Kutubus Sittah. Al-Kutubus Sittah ini adalah buku-buku yang dipercayai selepas Al-Quran. Rujukan hukum hakam Islam. Kerana ini berupa hadis-hadis Nabi SAW. Yang pertama, yaitu kitab Sahih Bukhari. Yang kedua, Sahih Muslim. Kemudian seterusnya Sunan Nasa'i, Sunan At-Tirmidzi, Sunan Ibnu Majah, dan Sunan Abu Dawud. Jadi kitab-kitab ini adalah buku-buku rujukan yang dikenali dengan 6 kitab atau Al-Kutub As-Sittah. Tetapi dalam buku-buku selain Sahih Bukhari dan Muslim, terdapat hadis-hadis yang masih lagi dipertikaikan oleh ulama berkaitan dengan kesahihan. Ada hadis yang sahih, ada hadis yang dhaif, lemah, ada yang boleh diamalkan dan ada yang tak boleh diamalkan. Itu kalau 4 buku yang selain Bukhari dan Muslim. Tetapi kalau satu-satu hukum ataupun hadis ataupun misalnya amalan Nabi SAW diambil daripada kitab Sahih Bukhari dan Muslim, kita tidak meragui kesahihannya. Jadi dalam riwayat Sunan Abi Dawud ini dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah SAW melaknat perempuan yang meratap dan memperdengarkan tangisannya. Ini hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Kalau dalam buku-buku rijal ataupun as-sahabah, sejarah sahabat, Abu Sa'id Al-Khudri ini adalah merupakan di antara sahabat yang masuk Islam dan masih muda. Ketika masuk Islam, Abu Sa'id Al-Khudri ini masih muda dan di antara sahabat yang cintakan ilmu, yang banyak bersama dengan Nabi SAW di majlis ilmu Nabi. Oleh sebab itu, Abu Sa'id Al-Khudri ini adalah di antara sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi SAW. Ada beberapa sahabat, di antaranya yang lebih banyak lagi adalah Abu Hurairah, Abu Sa'id Al-Khudri, Abdullah ibnu Umar, Abdullah ibnu Abbas, dan yang lain-lainnya. Jadi Abu Sa'id Al-Khudri ini adalah pemuda sahabat yang cinta ilmu dan banyak hadis yang diriwayatkan dari Nabi SAW. Dan sahabat Abu Sa'id Al-Khudri ini, puan-puan kalau ziarah ke Madinah di Baqi', ada makamnya di situ. Abu Sa'id Al-Khudri, sahabat Nabi ini, dimakamkan di Baqi'. Tetapi kita tak tahulah kerana di Baqi' adalah makam ataupun kuburan yang luas, yang tidak ada nama, seperti yang puan-puan lihat ketika ziarah di makam Baqi', tidak ada nama. Jadi ketika masuk ataupun dekat dengan Baqi', kalau perempuan mungkin tidak dipanggil masuk, kita berdoa di luar pagar kuburan Baqi' tersebut, mendoakan mereka-mereka yang dikuburkan di situ. Salah satunya adalah sahabat Abu Sa'id Al-Khudri. Baik. Jadi Abu Sa'id Al-Khudri mengatakan, meriwayatkan dari Rasulullah bahwasanya Rasulullah melaknat perempuan yang meratap dan memperdengarkan tangisannya. Meratap dilarang, adalah satu keharaman, dan menangis yang boleh didengari oleh orang ramai, itu juga satu yang dilarang dalam hukum syarak. Apatah lagi yang menangis itu oleh perempuan.
Bahkan suara perempuan pun kalau boleh menimbulkan fitnah adalah satu perkara yang dilarang. Hanya yang seperlunya sahaja. Apatah lagi kalau menangis, meraung-raung dan memperdengarkan tangisannya. Dan ini adalah satu amalan yang dilaknat oleh Nabi SAW. Hukumnya adalah haram. Imam Nawawi mengatakan, kawan-kawan, perlu difahami bahwa yang dimaksudkan dengan meratap di sini adalah meninggikan suara secara berirama dan menangis dengan menyebutkan kebaikan-kebaikan orang yang meninggal dunia tersebut. Jadi meratapi, dia sebut apa-apa yang pernah dia buat, bahkan menyebut apa-apa yang mungkin seakan-akan menunjukkan ketidakredaan dengan berlakunya kematian tersebut. Contohnya seakan-akan dia lupa adanya Allah Subhanahu Wa Taala yang memiliki kita semuanya. Oleh sebab itu, begitu berlaku kematian, berlaku musibah, berlaku kehilangan, kita disunahkan untuk menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami, lillah, milik Allah. Wa inna, dan sesungguhnya kami, ilaihi, kepadanya, raji'un, akan kembali. Semua akan kembali kepada Allah SWT, dan sesungguhnya semua kita adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada yang milik kita. Maka apabila dia meratap, dia menyebut kata-kata yang seakan-akan tidak redha, misalnya apa yang akan berlaku selepas kematian dia, apa lagi yang kami ada. Maknanya perkataan-perkataan yang uh, yang seakan-akan tidak ridho dengan takdir Allah, itu yang dilarang. Dan Imam Nawawi seterusnya mengatakan, para sahabat kami, ini sahabat-sahabat Imam Nawawi daripada kalangan madhab Asy-Syafi'i, mengatakan, dalam pandangan mazhab Syafi'i, haram hukumnya meninggikan suara dengan menangis berlebihan. Sedangkan jika hanya menangis tanpa meninggikan suara dan meratap, maka tidak diharamkan. Ini satu perkara yang penting juga untuk diketahui, bahwasanya menangis itu adalah tabiat manusia ataupun sesuatu yang natural, tapi tidak ada yang tak pernah menangis kerana kesedihan, tangisan itu adalah merupakan sifat lahiriah, sifat tabiiyah manusia. Maka Islam tidak menghalang sifat-sifat natural tersebut. Yang dilarang adalah yang berlebihan. Yang dilarang adalah yang berlebihan. Maka menangis, bersedih adalah hukumnya harus, kerana kita tidak boleh mengawal emosi dan perasaan tersebut, kerana memang itu adalah kualiti ataupun sifat natural, tabi'i yang Allah ciptakan di dalam diri kita. Kalau tak pernah menangis, itu yang mungkin ada sesuatu yang something wrong. Bagaimana boleh tak pernah menangis dalam hidupnya? Kerana manusia ini ada sifat lembut, ada sifat sedih, dan itu adalah sesuatu yang normal, yang sangat biasa. Maka hukumnya, tuan-tuan sekalian, boleh ataupun harus dan tidak dilarang sama sekali menangis, tetapi dengan tanpa meninggikan suara, apatah lagi meratap. Kerana dengan meninggikan suara, meraung-raung, meratapi, itulah yang diharamkan dalam Islam. Dan nanti dalam hadis-hadis berikutnya akan ada disebutkan berkaitan dengan peristiwa-peristiwa yang menyedihkan, dan Nabi sendiri menangis, para sahabat pun menangis. Maka sesuatu yang tidak dilarang dalam agama untuk bersedih dan menangis. Kita baca yang seterusnya. Dalam kami riwayatkan, kata Imam Nawawi, di dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim, dua kitab yang paling tinggi darjatnya selepas Al-Quran, daripada Ibnu Umar, Abdullah bin Umar, anak sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Jadi kalau ini berkaitan dengan bahasa, hadis 444. Kalau kita menyebut misalnya Umar bin Khattab, kita sebut doa ataupun kita sebut radhiyallahu anhu.
Ini adalah doa memohon keridhaan Allah kepada para sahabat. Para sahabat ini kenapa kita sentiasa perlu doakan? Karena mereka, berkat mereka, sampailah Islam kepada kita. Kalau sahabat pun kita disunahkan untuk memohonkan doa untuk mereka, radhiyallahu anhu. Sebab dalam Al-Quran pun Allah SWT sebut juga, radhiyallahu anhu wa radu an. Kan? Nah, itu para sahabat. Maka sahabat ini kita doa ketika mendengar namanya ataupun ketika menyebut namanya dengan mengatakan radhiyallahu anhu. Kenapa anhu? Karena satu orang, yaitu Umar bin Khattab. Tapi kalau ada kita sebut atau baca Abdullah ibnu Umar ibnu Khattab atau Abdullah ibnu Umar, maka disunahkan, digalakkan untuk kita sebut radhiyallahu anhuma. Anhuma itu maksudnya semoga Allah meridai, memberikan keridhaan kepada keduanya, yaitu Abdullah dan bapanya Umar bin Khattab. Kalau ramai, radhiyallahu anhum. Anhum. Hum itu maksudnya mereka. Semoga Allah memberikan keredaan kepada mereka semua. Jadi Abdullah bin Umar ini meriwayatkan daripada Rasulullah SAW dan katanya Rasulullah SAW menziarahi Sa'ad ibnu Ubadah bersama Abdurrahman bin Auf. Ini semuanya para sahabat Nabi yang dekat dengan Nabi. Sa'ad ibnu Ubadah, Abdurrahman ibnu Auf. Abdurrahman bin Auf ini adalah merupakan sahabat yang businessman, yang kaya. Sa'ad ibnu Waqqas, ini para pahlawan merupakan sahabat-sahabat yang luar biasa jasanya melindungi Nabi dan juga berjuang bersama-sama Nabi untuk kegemilangan Islam semasa di Madinah. Dan Abdullah ibnu Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud pun sahabat Nabi, di antara mereka yang berilmu, banyak hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud. Jadi mereka semua ini adalah sahabat-sahabat dekat Nabi. Jadi mereka bersama sahabat ini, mereka Rasulullah SAW menangis. Ketika mereka melihat baginda menangis, mereka pun turut sama menangis. Ini berlaku semasa kejadian wafatnya anak Nabi SAW. Ada juga dalam peristiwa ketika wafatnya cucu. Nanti akan ada disebut dalam hadis-hadis selepas ini. Jadi apa Nabi SAW bersabda dalam peristiwa tersebut yang menangis, ketika sahabat pun ikut turut menangis dengan baginda Nabi SAW. Kata Nabi, ala tasma'una innallaha la yu'adzibu bidam'il ain wala bihuznil qalb walakin yu'adzibu bihadza aw yarham. Kata Nabi, tidakkah kamu dengar bahawa sesungguhnya Allah tidak mengazab kerana air mata dan sedihnya hati ini, tetapi Allah mengazab dengan ini atau memberi rahmat. Dengan ini maksudnya dengan kalau salah dalam bersikap, yaitu meratap, meraung, seakan-akan tidak terima, maka itu yang Allah akan azab, yang Allah laknat dan Allah tak suka. Tetapi apabila sekedar menangis kerana kesedihan, kata Nabi, Allah tidak mengazab, bahkan itu adalah satu rahmat. Dan dalam hadis ini pun disebutkan dia mengazab dengan ini, dengan menunjukkan dia menunjuk kepada lidahnya. Maksudnya kata-kata lesannya yang terkeluar ketika ada berlaku kematian tersebut dengan meraung, meratap dan sebagainya. Jadi kata Nabi, walakin tetapi Allah mengazab dengan ini, maksudnya lidah atau merahmat. Lidah boleh menjadi punca laknat, punca azab, dan lidah juga boleh menjadi punca ataupun sebab rahmat. Bila masa lidah menjadi punca ataupun sebab rahmat, dengan banyak berzikir, dengan banyak bersabar mengucapkan kata-kata yang baik, dengan banyak menasihati, dengan menjaga lisan, hanya mengatakan apa-apa yang baik. Kalau dia tahu, kalau dia bercakap akan berlaku apa-apa yang tidak baik, dia akan diam. Kata Nabi, min husni islamil mar'i
tarkuhu ma la ya'ni. Di antara kebaikan ataupun di antara tanda-tanda orang muslim itu adalah orang yang baik, dia meninggalkan apa-apa yang tidak ada kena mengena dengan dia. Dia tak suka ikut campur. Dia tak suka menjaga tepi kain orang. Dan dalam sebuah riwayat juga, apabila tidak boleh berkata yang baik, falyakun khairan aw liyasmut. Apabila seseorang itu tidak mampu untuk mengatakan yang baik-baik saja, maka lebih baik baginya untuk diam. Ini juga merupakan sunnah-sunnah dan nasihat Nabi SAW berkaitan dengan lisan. Oleh sebab itu Nabi banyak bila memberi nasihat kepada para sahabat, Nabi akan menunjukkan ataupun memberi isyarat. Contohnya dalam hadis lain, Nabi pernah mengatakan al-imanu hahuna. Iman itu ada di sini, tunjukkan di dadanya. Iman itu di sini, bukan hanya apa yang nampak, yang terkeluar, yang diucapkan sahaja, yang zahir. Tapi sebenarnya keimanan itu ada di al-imanu hahuna. Kemudian misalnya, jaga yang ini, tunjukkan lidahnya. Kadang-kadang memberikan isyarat, ini untuk memberikan kemudahan kepada para sahabat. Contohnya, ana wa kafilul yatimi hakadha, kata Nabi. Dekatkan saya dan orang yang menjaga, menjaga anak yatim di surga itu begini. Maksudnya tempatnya akan dekat dengan Nabi SAW. Tetapi bukan menampal macam ni, tapi Nabi jauhkan sikit. Ana wa kafilul yatimi hakadha. Di depan para sahabat, supaya sahabat boleh faham terus. Itulah di antara kelebihan Nabi SAW yang mengajarkan kita, ketika kita mengajar seseorang, kita kena tunjukkan sesuatu yang mudah untuk audiens ataupun orang mendengar itu dengan mudah, dengan isyarat, dengan menunjukkan gambar, dengan isyarat-isyarat yang mudah difahami. Jadi puan-puan sekalian muslimah rahimakumullah, ini adalah di antara saranan ataupun nasihat Nabi SAW yang diberikan kepada para sahabat, yang mereka melihat, kenapa mereka terkejut kan, kenapa Nabi menangis, Nabi sedih sangat nih dengan kewafatan anaknya Ibrahim, dan mereka pun melihat orang yang sangat mereka cintai menangis, tentu mereka akan ikut menangis. Mereka mungkin mereka ada yang tak tahu, tetapi ikut menangis, ikut bersolidarity, merasai juga kesedihan Nabi. Akhirnya mereka pun turut menangis kerana Nabi tak nak berlaku apa-apa yang mungkin tidak difahami oleh mereka. Kerana dalam hadis-hadis sebelum ini kan Nabi mengatakan menangis seorang mati itu tak boleh, meratapi itu tak boleh dan sebagainya. Maka Nabi memberikan penjelasan di sini. Menangis yang sebegini, yang hanya menitiskan air mata, yang tidak mengucapkan kata-kata yang dilarang, yang hanya menunjukkan kesedihan, matanya basah dengan air mata bergelinang di matanya, menitiskan air mata, menunjukkan kesedihan yang mendalam, itu adalah sesuatu yang dibenarkan, tidak ada masalah, tidak ada salahnya. Dan Allah tidak mengazab. Allah tidak mengazab yang sedemikian. Bahkan kalau tangisan itu kerana sebab yang betul, contohnya dalam surah riwayat dikatakan bahwasanya Allah tidak akan mengazab mata yang menangis kerana takut kepada Allah SWT. Kerana takutnya kepada Allah, berlinangan air mata, maka mata itu diharamkan untuk menyentuh api neraka. Ada beberapa riwayat yang sedemikian. Jadi tangisan ini mengikut apa niatnya dan juga apa puncanya. Contohnya kalau kita solat, kita ketika membaca Al-Quran, mendengar ayat-ayat tentang azab, tentang neraka, kemudian kita menangis. Itulah tangisan air mata yang Allah sukai, Allah ridhoi. Ketika kesedihan yang biasa kerana berlinang air mata, kesedihan itu adalah satu rahmat, sesuatu yang dibenarkan. Itu juga Allah tidak mengambil apa-apa tindakan, bahkan itu adalah sesuatu yang biasa. Kerana manusia tidak boleh terlepas dari sedih,
dan juga mengalirkan air mata kerana kesedihan tersebut. Jadi mungkin puan-puan sekalian, muslimat rahimakumullah, kita cukupkan sampai di sini. Kita ada ambil tadi ada 3 ataupun 4 hadis berkaitan dengan hukum hakam menangisi ataupun bersedih kerana ditimpa musibah kematian, dan mudah-mudahan apa yang disampaikan ini ada manfaatnya dan kita boleh amalkan, boleh sebar-sebarkan. Apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang salah dan silap itu daripada diri saya sendiri. Saya mohon maaf dan mohon minta ampun, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan, hidayah dan taufiknya kepada kita untuk dapat memahami seterusnya mengamalkannya insyaallah. Boleh ya puan-puan insyaallah. Jadi kita akhiri dan saya mohon maaf, saya mohon menamatkan awal sedikit kerana saya kena bergegas ke fakulti untuk satu program pagi ini insyaallah pada pukul 9 nanti. Jadi itu saja, kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma tasbih kafarah ya. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ustaz. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz atas pencerahan dan pengasahan ilmunya. Jumpa lagi insya-Allah. InsyaAllah. Jazakallah khair Ustaz Dr. Muhammad Ali. Terima kasih. Jumpa lagi Ustaz insya-Allah. Waalaikumsalam. Okay. Sama-sama. Kita jumpa lagi ya pukul 8 malam nanti untuk belajar Al-Quran. Terima kasih.